RM1,000 hingga RM10,000 sebulan dibayar bagi melindungi aktiviti haram yang dijalankan di pusat urut selain mengelak dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa. Mengambil kira jumlah pusat urut yang ada, nilai suapan dikatakan mencecah RM20 juta sebulan atau lebih RM200 juta dalam bentuk rasuah bertukar tangan setahun. Antara dalang melindungi pusat urut haram, penjawat awam yang diberi tanggungjawab menguatkuasakan peraturan dan undang-undang. Ikuti laporan khas yang disediakan. Semalam, Beritin Utama memaparkan laporan terhadap premis pusat urut di ibu negara yang sudah beberapa kali diserbu. Di bandar besar seperti Johor, Pulau Pinang, Selangor dan Kuala Lumpur, kewujudan pusat urut bagai cendawan tumpuh selepas hujan. Sumber memaklumkan di ibu negara sahaja, dianggarkan terdapat 379 lesen pusat urut dikeluarkan tahun lalu. 146 pusat urut dikesan beroperasi tanpa lesen. Hasil risikan mendapati kebanyakan pusat urut menjalankan aktiviti yang melanggar syarat permit, termasuk menawarkan perkhidmatan tidak bermoral dengan kadar bayaran antara RM120 hingga RM220. Jelas timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM, Datuk Seri Azam Baki, pulangan lumayan yang diperolehi pemilik premis menyebabkan ada yang tumpang sekaki mahu mengaut hasil. Risikan juga mendapati ada segelintir penjawat awam dan kumpulan kongsi gelap terbabit melindungi kegiatan tidak bermoral ini. Kali ini MCC would like to give a kind of a penekanan ataupun warning kepada pihak-pihak yang terlibat dalam kegiatan ini. Tak kira daripada agensi penguatkuasa ataupun pihak awam. Sehabis mungkin kita akan cuba menjalankan tindakan yang berbentuk integrity testing ataupun undercover operation. Ada pihak-pihak mengatakan tak apa, MCC mungkin tak sampai tempat kita, tapi kami akan sampai. Saya menyatakan di sini kita akan sampai ke tempat-tempat demikian. Kelemahan penguatkuasaan dalam kalangan agensi kerajaan turut dikaitkan antara punca lambatkan pusat urut. Bayangkan baru hendak pasang papan iklan premis, sudah ada pihak yang datang memberi salam perkenalan. Mahu tidak mahu, sejumlah bayaran terpaksa dibayar secara bulanan dari serendah RM1,000. Gangster yang minta perlindungan pun kami akan tangkap. Bila kita buka, dia datang. You want protection? Because this money, dia kata, is the protection to take care of your outlet. Siasatan mendapati setiap bulan ada perantara yang akan datang mengutip wang perlindungan. Hasilnya akan diagihkan sesama mereka dengan si ketua dipercayai memperoleh pulangan sehingga 30% dari jumlah kutipan. Tegas Datuk Seri Azam, SPRM sentiasa berada di serata tempat dalam melakukan pemantauan dan mengumpul maklumat risikan tanpa disedari oleh pihak berkenaan. Operasi juga akan diperluas ke seluruh negara selain pemantauan berterusan. Akta Pengubahan Wang Haram dan Pembiayaan Keganasan 2001 juga mungkin digunakan yang diyakini memberi impak lebih besar. Kita akan bawa benda ini kepada meja perundingan kabinet di bawah jawatan kuasa pencegahan rasuah parlimen. Sekarang ini dah ada JKMR kan, jawatan kuasa khas mencegah rasuah parlimen. Sekarang di situ, bila dibawa isu situ, cepat diperbincangkan, cepat dilurus.